Hai, salam ceria, salam sejahtera. Kita berjumpa lagi dalam tuition online matematik untuk kita bincangkan soalan-soalan matematik untuk tahun 4, 5 dan 6. Okey, di akhir video ini jangan lupa untuk klik subscribe, tekan butang subscribe dan sharekan kepada kawan-kawan yang lain. Dan hari ini kita masuk kepada soalan yang ke-176, video yang ke-176. Okey, soalannya adalah nyatakan 9/15 dalam bentuk termudah. Okey, bentuk termudah. Bentuk termudah ni maksud dia kita kena kecilkan pecahan ni, kena cari satu nombor yang mana boleh dibahagikan dengan pengangka dan penyebut. Okey, kita ambil apa-apa nombor. Katakan kita ambil nombor 2. Nombor 2 boleh tak dibahagi dengan 9? Okay, ataupun 9 boleh tak bahagi dengan 2? 9 bahagi 2, satu nombor yang mana nombor 9 dan 15 ni kita boleh bahagikan dengan nombor tersebut. Okay, jadi 9 bahagi 2 tak boleh, tak ada sifir pun 9 bahagi 2. 2 darab 4, 8. Okay, 2 darab 5, 10, tak jumpa 9. Okay, 2 darab 7, 14. 2 darab 8, 16. Yang ini 15, jadi kita tak jumpa. Jadi kita ambil nombor lain, nombor 3. Okey. 9 bahagi 3 kita dapat 3. Okey, 9 bahagi 3 kita dapat 3. 15 bahagi 3 5 15 bahagi 3 5, sebab 3 darab dengan 5 dapat 15. Jadi 9 kita 15 kita bahagikan dengan 3 kita dapat 5. Jadi kalau kita nak soalan ni dalam bentuk termudah, maksud dia kita dapat jawapan 3/5. Okey, 3/5 ni adalah yang paling kecil, yang paling mudah. Jadi maksud dia 3/5 ni, 3 dengan 5 ni kita tak boleh kecilkan dengan apa-apa sifir pun. Sifir 1 tak boleh lah, sebab sifir 1 kita dapat balik jawapan dia. Dengan 2 tak boleh, dengan 3 tak boleh, dengan 4 tak boleh, dengan 5 tak boleh. So yang ini kalau dah tak boleh, maksud dia inilah dia dalam bentuk yang termudah, yang paling kecil sekali. Okey, jawapan dia adalah 3/5. 3/5 ni kita dapat dengan kita bahagikan dengan sifir 3. Okey, itu saja untuk kali ini. Harap dapat subscribe dan tekan butang subscribe, sharekan kepada kawan-kawan yang lain. Dan jika ada apa-apa soalan dan pertanyaan, bolehlah hubungi nombor yang tertera. Okey, sekian saja untuk kali ini. Terima kasih.